Dalam operasi tersebut telah menumpas dua kumpulan curi motosikal, antaranya geng Yusri Ken Rimba dan geng Cepek. Dengan tertumpasnya kumpulan ini, pihak polis Shah Alam telah berjaya menahan dan menangkap seramai 9 orang lelaki Melayu yang disyaki terlibat dengan jenayah curi motosikal di dalam daerah Shah Alam. Tangkapan dilakukan di kawasan Ken Rimba, Seksyen 16 Shah Alam, Kampung Delek Kelang dan Bandar Baru Selayang Batu Kif, Selangor. Kesemua tangkapan berumur dalam lingkungan 15 tahun hingga 35 tahun. Tidak bersekolah, yang 15 itu tak bersekolah dan tidak bekerja keseluruhannya. Tangkapan dilakukan di kediaman rumah masing-masing di Ken Rimba, Seksyen 16 Shah Alam, Kampung Delek, Kelang dan juga Bandar Baru Selayang Batu Kif, Gombak. Rekod lampau. Kesemua tangkapan mempunyai rekod lampau curi motosikal dan juga pernah terlibat dengan dadah. Manakala seorang yang berumur 21 tahun masih berstatus dikendaki, wanted lah, kerana melanggar perintah pengawasan bersabit dengan temuh report 825/2019. Dalam operasi tersebut, turut berjaya merampas 4 buah motosikal dan 6 rangka motosikal serta komponen-komponen yang telah dileraikan